social media solutions. Visit sme.quake.com.my now. Terms apply. The Life Sports Update. Serious, huh? Serius lah, buat sumpah kau kata-kata. Relax lah. Nanti ada orang lain buang kan. Kau pergi kutip balik. Tuan sampah depan tu je pun. Kalau kau tak kutip, kau kan juru. Okay, aku pergi kutip sekarang. So guys, janganlah buang sampah merata-rata, okay? Assalamualaikum guys, welcome to the Life of Pim with me Pim. So macam biasa lah, tempat yang sama lagi. Mungkin ni dah kali terakhir aku shoot dalam kereta. Mungkin lepas ni dah boleh buat kat rumah dah. Tengok keadaan lah macam biasa. Alright, so jangan buang masa lagi. Mari kita react untuk chapter baru One Piece chapter 1034 yang bertajuk Wow, Sanji versus Queen. Nampaknya memang Oda back to back lah. Cover antara Zoro dengan Sanji ni kan. Kita Sanji jap, lepas tu Zoro, lepas tu Sanji balik, lepas tu Zoro balik kan. So since kita dah nampak full fight di antara Zoro dengan King sebelum ni, so now kita nak tengok balik lah lawanan di antara Sanji versus Queen. Okay, cover request ni kita ada Usopp win a prize for budak-budak dekat satu festival shooting range. Menarik kat sini sebab aku teringat apa gambar topeng ni macam daripada cerita Demon Slayer. Alright, so jom pergi ke page 1. Skull Dome, left brain tower, pressure hall masih kat tempat yang sama. Oh, mighty explosion. Adakah ini memang betul-betul sambung daripada serangan Queen yang sebelum ni yang kita tengok tu kan dekat chapter lepas? Yang dia nak buat laser dekat Sanji tu. Apa ni? Awesome. Awesome, eh. Get back, you'll get hurt. Yeah, we should move deeper into the castle. But I still haven't found Chuji. Don't worry about him, I'm sure he's fine. You have to take care of yourself. Ni geng-geng yang apa terperangkap dalam peperangan, peperangan Wano ni, Onigashima ni, and terperangkap juga dalam perlawanan antara Sanji dengan Queen. Sebab diorang ni orang-orang yang dekat Pleasure Hall tu lah. Sebab diorang ni gadis-gadis yang daripada Pleasure Hall lah. We need to try and find a way off this island. Things are so bad, it might be best to try and escape Wano itself, kata diorang. That's it, I've got it. Macam mana nak lari benda tengah-tengah kampung. Oh, itu pula ayat dia tadi. That's it, I've got it. Ni cover untuk Momonosuke. Dia masih di dalam mode naga dia. Lama juga. Ataupun cerita ni lah lama kan. Padahal benda situasi tak lama pun. I am as much of a dragon as Kaido. That means I can grab his flame cloud. If I can... Memang lah benda ni kita dah cakap dah sebelum ni kan Momo. Yang Matu dah cakap dekat kau kan. Yang kau memang macam dragon, macam Kaido. And kau memang boleh buat kau punya flame cloud dan sebagainya. So apa lagi masalah kau ni? If I cannot force the island back, I can at least stop it from getting any closer. Yo Momo, aku rasa benda ni semua kita dah discuss dah sebelum ni. Memang itulah plan dia. I have to prevent the worst case scenario. Yeah. Yes Momo, yes. Kau tak perlu bawa patah balik pulau tu ke apa kan. Kau just perlu tahan dia, stopkan dia sebelum dia terhempas dekat Flower Capital. This island will not destroy the Flower Capital while I still draw breath. Yeah Momo, yeah. Cepat sikit, cepat sikit. Okay, masuk balik ke dalam. Inside the Skull Dome life floor. We've got to force our way out. Hold them back. Semua orang yang tengah huru-hara ni sebab akan si Kanjuro punya kuasa sebelum tu kan, yang membakar apa keseluruhannya. So pergi balik ke tempat Sanji tadi. Yang betul tumpuan tu adalah daripada Laser Queen. Dia masih berterusan buat laser sparking queen. Wow, what the, he can shoot beam from he can shoot beam from his eyes pula. Sebelum ni kan kita nampak daripada mulut dia, daripada mata dia pula. Wah, macam-macam. Sparking Valkyrie. Wow. Henry. Jap. Apa ni? Apa buat? Henry siapa Henry? Queen. Henry Queen. Okey, tu pula nama teknik dia. Dia buat apa ni? Dia kepala dia. Kepala dah. Aku ingatkan tangan dia or something. Tapi kepala dia yang pelik-pelik tu. Kuasa Queen, kau faham lah kan. Kepala dia manjang. And then dia serang tepat ke dekat Sanji. Tapi dia macam ada percikan elektrik kat situ. So mungkin dia kuasa elektrik. And then apa jadi? Yes, kita nampak Sanji Henry Blazer. Wait, ini semua kuasa-kuasa Jerman. Siut kuasa-kuasa adik-beradik dia. This is interesting. Wow. Dia just tukar nama dia je basically. Nama teknik yang sama, just tukar nama Queen kan. You get it now? Weh, apa sebenarnya? Yo, Queen. What? These are Germa 66 techniques. I wanted to show you them after you use
Your suit to Moff, Judge Sun are the culmination of his scientific work. Okay, ni adalah teknik Jerman 66. Aku just nak macam mengingatkan kau kepada diorang. I was hoping to crush you while you had that suit on. That wolf shown that bastard once for all. That his tech can't hold a candle to mine. Get it? Still black. Your feud has nothing to do with me. Aku ingatkan yang teknik-teknik ni semua benda asalnya adalah original lah daripada Queen lah. Mungkin Queen yang apa, aku tak tahulah, mungkin aku ingatkan dia ada terlibat lah. Tapi bila fikir balik pasal timeline, macam salah pula kan. Queen tak ada dalam situation si judge untuk create orang semua ni kan. So just ni Queen just nak tunjuk yang apa yang judge buat, apa teknik-teknik ataupun keistimewaan yang dia bagi kepada anak-anak dia, basically Queen pun boleh buat benda yang sama. So dia nak tunjukkan yang teknologi Jerman ni tak sehebat manalah sebab boleh dikopi ataupun dibuat balik oleh Queen tu sendiri. Sebab tu lah dia cakap ke Sanji, dia nak suruh Sanji pakai baju tu supaya dia boleh kalahkan Sanji masa Sanji gunakan teknologi Jerman tu, and dia pun boleh tunjukkan yang dia punya teknologi lagi better lah. Walaupun teknik sama ke, cara yang sama, kuasa yang sama, tapi dia adalah lebih better. Itu apa yang aku nak cuba buktikan lah. Tapi Sanji macam, itu masalah kau dengan Jerman lah kan. Aku bukan suka Jerman pun kan. I was playing dumb earlier. I've done up everything there is to know about German science. Wow, okay, ayat ni masih terlalu awal aku baca. Tapi pada ayat ni macam seolah-olah macam dia sahaja je terkejut kebolehan Sanji, kekuatan Sanji ke apa benda lain Jerman ni kan. Dia buat-buat bodoh je sebenarnya. Padahal sebenarnya dia dah tahu tu, sebab lah dia tahu semua teknik-teknik adik-adik dia lain ni kan, nama-nama teknik semua benda. Queen ni macam my arsenal can replicate anything your brothers can do again with that family, kata Sanji. Oh, tu dia satu lagi teknik, Witch Danton. Witch Queen lah kan nama dia. Queen! Ya, itu dia. Betul-betul tiga-tiga beradik dia. Dia dah tunjuk lah kuasa. Belum lagi ditunjuk kuasa si siapa ni? Reiju. Kenapa nak cakap? Kehebatan teknologi Queen ni, dia boleh replicate balik. Dia boleh tiru segala apalah yang adik-beradik dia boleh buat. Padahal masa kita tengok dekat flashback, dekat arc Sanji kan, dekat Rocket Island tu, cara Big Mom nak sangat teknologi Jerman ni memang nampak sangat. Nak, macam nak katakan yang teknik teknologi Jerman special gila, power gila. Tapi now kita tengok sini, Queen boleh replicate dan macam tak ada apa-apa je. Even teknologi dia semua ni pun memang nampak sangat-sangat power kan. Oh, itu dia, Sanji dapat potong salah satu daripada tangan dia tu, claw. And now dia terkejut. Tadi macam belagak sangat. Ini macam mana ni? What have you done? My arm terputus. Alamak, aku rasa ni dia cacar ni, dia berlakon je ni. Tentang sekejap lagi boleh sambung balik ke tumbuh baru ke apa kan. Weh, kalau tumbuh baru pelik juga kan, benda robot boleh tumbuh pula. Tapi Sanji dah nampak kepenatan kat situ. Sebelum ni kita rasa macam Sanji macam mudah je nak kalahkan dia, tapi nampak juga struggle dia kat situ. How dare you, you dirty brat, marah Queen. I warn you, don't ever mention them in front of me. Kata Sanji, aku dah warning kau lah, aku dah bagi amaran dah. Aku jangan lagi lah sebut-sebut pasal nama family tu depan aku kan. Bukan je Sanji mengaku family pun. You think you can control what I say? Amboi, marah betul Queen. Friendship strike. Ya, sorry. Ni teknik Sanji. Aku ingatkan Queen dah buat teknik dekat Sanji. Terkejut juga aku kan. Maksudnya ni memang Sanji punya teknik lah. Ya, tu dia. Hurts. Did you think I just let you dominate the fight? Okay, now Sanji balik dah. Pening pala aku. Kejap nampak macam Sanji power gila, kejap nampak macam Queen power gila. Ni Sanji pula power. Ay, macam roller coaster. There's no way you didn't feel that kick that sent you flying earlier. We've been going all up for a while, kata Sanji. It's no surprise we're getting weaker. The difference is I found my resolve and accepted my fate. I'm not the same man you fought on the life law. Okay. Akhirnya dia guna teknik Sanji pula. Teknik baju Sanji tu lah kan. Kebolehan suit dia tu pula. Wow, dia boleh hilang lah siut. Very super power lah siut. Queen teknik dia basically dah cover ke semua part dia beradik. Reju je belum. Tak tahulah kalau tiba-tiba keluar racun nak lepas ni. Show me then. Let's see how you've changed. Next up is your technique. Stealth Black. Oh, damn, son. Weh, gila. Salah satu cara nak kalahkan teknik yang macam ni lah, teknik Alamuna ni, maksudnya dia punya Kenbushu Kohaki tu kena betul-betul mantap lah kan. Dapat detect present orang macam mana aku tak tahu lah, tapi aku rasa itu je lah jawapan dia. You sure do have a lot of tricks on your sleeve. Sampai muka Sanji macam relax sini. Oh, dia hilang. Fip. Muka aku bongkok betul lah Wanda. Dalam mode-mode Alamuna pun sempat lagi tu dia tunjuk muka bodoh si Queen ni. Ha,
hidden spirit tu dia pun hilang. Tapi dia macam bukan hilang yang halimunan, dia just menghilangkan diri dia lah. But he isn't even wearing the suit, kata Queen. No, he's moving faster than the eye can see. Ah, but he'll have to reappear when he's out of stamina. What a stupid attempt to come to me. Itulah, Sanji dia bukan menghilangkan diri dia, maksudnya menggunakan teknik halimunan tu. Sebab tak silap aku, kalau kau nak buat teknik jerma macam ni, kau kena pakai suit tu lah kan. Itulah kelebihan suit tu. So now Sanji pula, memang kita tahu dia melaju gila, sebab dia punya kebolehan dia dekat kaki dia kan. So dia just hilang lah sekarang ni. And then kita ada tikus kat sini. Pahal tikus ni, squeak squeak. Ya Allah, ini ke Chuji? There you are, Chuji. You're okay. Ya Allah, benda lah Chuji, over here quickly. Kenapa perempuan dia perlu sangat di cover kat sini? Ada kepentingan apa-apa ke? The fighting could break out again any second. Okay, okay. Osome, oh dia kenal, Queen kenal. That tramp, she refused my summon dozen of times. She even rejected me today, but she seems perfectly fine. Oh, habis kau perempuan ni. Sebab Queen cakap dia dah banyak kali dah yang dia memanggil perempuan ni untuk tam. Tapi nampaknya Queen asyik kena reject. So now apa dia nak buat dengan perempuan ni? Mesti dia dendam dengan perempuan ni. She was my number one ever since Komurasaki met her tragic end. Oh, nampak. I thought she was bedridden due to a terrible migraine. It's funny that she can apparently walk around carefree now. Habislah perempuan ni. Sebab Queen cakap dia adalah nombor satu lah bagi dia ni. Adalah dia adalah wanita nombor satu lepas kematian Komurasaki awal dulu. Tapi itulah dia cakap kat sini, mungkin orang bagi inform kat dia yang dia ni sakit kan, dah terlantar semua benda sebabkan migraine lah apa benda. Sebab dia reject kan Queen, dia tak nak sahut panggilan Queen. Tapi rupanya tak ada apa-apa, sihat sejahtera, boleh jalan-jalan. Habislah dia. Tapi nampak kat sini macam dah tua, macam berumur betul muka. Macam ni parut, apa parut ni, kedut ke apa benda. I guess I haven't dish out enough divine punishment yet. Oh, nampak. Dia nak punish, dia nak buat hukuman. Have some more. Tapi Sanji datang sebab dia takkan bagi sesiapa mencederakan perempuan. Tu dia, I have more tools at my disposal now. Huh? Apa maksud dia? Sanji macam tengah serius ni. A sturdy exoskeleton, enhanced strength and super speed. Make use of them all. If I pair the exoskeleton protection with my armament haki training, my legs should be able to stand flame much hotter than before. Woah, ini menarik, ini menarik. Dengan exoskeleton, macam mana aku nak explain lah, secara ringkas je lah kan. Dengan kehebatan tulang dia yang bukan normal, strength yang makin meningkat, kelajuan yang juga hebat. Dia nak cakap kat sini yang kalau dia dapat combine dia punya exoskeleton dia tu, tulang dia yang power tu, dan juga dia punya busur shokuhaki, so dia punya kaki dapat menahan api lebih baik, lebih baik daripada sebelum ni kan. Sebab yelah api kan, tetaplah juga panas dia sebagainya. Tapi sebabkan dia ada body yang unik, so it should be fine lah. To the Ifrit Jambel, ini kemungkinan besar api yang lagi power lah daripada sebelum ni. Kita tengok lukisan ni pun tak macam lukisan yang biasa. The speed and weight behind my kicks will be on another level. Tak, kata Sanji. I understand now apa berlaku. It was you. You hit her, didn't you, Queen? You nothing but trash. Oh, dia dah ingat dah yang chapter-chapter sebelum ni kan, yang kita ingat Sanji dah lupa diri, dah cederakan perempuan. Tapi Sanji cakap sini sebenarnya bukan dia, tapi sebenarnya Queen. Bukti dekat sini lah yang Queen nak pergi cederakan perempuan kan. Itu dia nak buat teknik dia. Kolya tepam satu sepekan atas kepala Queen, terhempap menyembah tanah. Lepas tu perempuan tu pun macam terkejut. What? Queen sama? Sebab dia tadi kan halimunan, tapi akhirnya dia telah muncul. Ibarat dia tengah sujud di depan wanita tersebut. Tapi Sanji tidak berhenti dan berhenti, masih meneruskan serangan dia. Basikot palons, bam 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 bam, teruskan sepakan berapi dia terhadap Queen. Dan masih lagi berterusan, lagi dan berterusan dan berterusan, macam-macam jenis attack. Nampak tu Jimio, a bit fake, a chadron, a flanchard, pelbagai bahasa Perancis telah pun keluar daripada mulut Sanji. Itu dia lagi jalan poile a kue, dan macam-macam lagi berterusan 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 menyepak Queen. Get out of my sight, scum, kata dia. Itu dan yang terakhir, serangan yang terakhir, boyfriend burst bomb, terpelanting Queen. Goal. Excited sangat dah kau. His legs are burning hot. Habis. Damn, semat siut lukisan ni. Apa style gila. Bertubi-tubi siut Sanji bantai dia, sepak dia. Ini kalau tak jadi apa-apa juga kat Queen ni, aku tak tahu lah nak cakap apa. Memang dah kau-kau dah Sanji bagi ni. Kau tengok efek dia, lukisan dia. Kau tengok efek lukisan dia, kita nampak api. Tapi kau tengok daripada api tu, aku tak tahu dikilat kamu benda ni. Api dia bukan haki lah kan.
Sebab dia bukan hitam. So dia just macam satu efek kilat ataupun satu efek serangan api yang kuat lah. Aku tak sure. Tapi wow, menarik sio. And that's it. Itu saja untuk chapter kali ni. Minggu depan cuti. Woo, nice. What a great chapter untuk Sanji kali ni. Wow. Apa yang aku boleh faham kat sini lah untuk first time baca ni. Nanti aku baca lagi sekali. Memang Queen memang power lah. Punya teknologi tu kemungkinan besar bukan kata lebih. Mungkin seperti apa yang diklaim lagi better daripada teknologi Jerman tu sendiri. Tapi itulah yang menariknya, Sanji pula nak buktikan kepada dia yang aku ni pula tak perlukan teknik Jerman untuk kalahkan kau yang kau rasa hebat lagi pada Jerman tu kan. So macam Jerman kat sini, Queen kat sini, and now Sanji kat sini kan. So alright guys, thank you for watching. I hope you guys enjoy. Jangan lupa tekan button subscribe, tekan bell notification untuk tidak miss mana-mana video akan datang. Thank you so much guys for all the support. Aku sangat-sangat appreciate. So yep, minggu lepas cuti, so aku akan cover dengan video lain lah. Mungkin SBS, dah lama tak buat SBS kan. So thank you guys, see you guys on the next video. Alright, assalamualaikum.